Nyam. Alright guys, kembali lagi dalam konten membunuh talent. So kita dalam rancangan membunuh talent lah, di mana makanan yang kita orang perlu makan mukbang kali ini iaitu lemon. Nyam. Setiap seorang dikehendaki memakan 10 biji lemon. Dan apa yang paling hebatnya, no reaction. Wow, macam langkah tu. Okay, kita nak bagi fun game ni. Uh-huh. Siapa yang juri tengok ada reaction, kita bagi tambah dia 1 biji. Faham? So, tanpa membuang masa, jom kita potong dulu lemon ni bagi semua dalam pieces. So, okay, let's go. Okay, so jom kita try. Juri tengok siapa ada reaction, kita boleh bagi dia 1 slice kat dia. Oh, ini tak ada kata. Ini jagi. No reaction eh. Tebalnya. Muka macam makan makan Kit Kat. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sebab kan dah. Sekali-sekali. Ganda? Lambat lah. 1, 2, 3. Okey je. Okey je. Alah, benda ni macam ni boleh habiskan lah. Eh, boy, kau buat macam makan kuih eh. Haju kau eh. Kulit pun sama kau bedal. Kau dah gila ke ni? Kau makan itu kan? Mokbang lah. Kau ingat kau seorang boleh buat. Kau tengok aku pula buat macam mana? Oi! Okay, tak ada reaction. Tak ada reaction lah. Kau cuba try macam tu. Patin bro. Kau cuba try macam aku dah try lah. Okay je. Okay je lah. Ada reaction tak? Ada reaction lagi. Kau kita tadi, kau dia macam tu kan? Aku dah nampak muka macam mana. Okay. Mantap. Kenapa begini weh? Wait a minute. Tak boleh habiskan. Aku buat. Aku tak nak kalah weh, lantak ah. Eh, Fatin tak ada reaction ke? Tak, Fatin. Sedap, Cik. Sedap hangat. Merah muka. Merah dah muka. Habis. Uish, okey. Fatin boleh habis macam tu. Wait a minute. Maksudnya kami kena habis ni datang ni? Haa. Sehingga, habiskan sehingga talent masuk. Ini mampu cepat ni. Wih. Ada reaction tu. Aku dah makan banyak pun ni. Kan dah jom kita perah sekali. Okey. Boleh. Jom patin. Tiga. Nah, perah sekali ya. Okey. 1, 2, 3. Okey. Kita kena nampak air dia tu eh. Tak ada ni. Orang lama tak ada. Wait a minute. Oh,
marah buat muka marah. Makin okay, kita buat muka marah eh, muka marah eh. Makin muka marah eh. Satu, dua, tiga. Belum. Ada. Bukan masalah habis kan? Tambahlah, kita kena bersatu padu. Tak nak, ni. Kedipus hijul. Aku tak ada fokus. Pinggan boy. Aku yang tu, gila. Dah apa pun challenge narration, kita kena tahan lah. Kita kena makan agak, kita kena anggap ni apple kan dah. Apple eh. Kulit-kulit? Tak adalah, makan dalam dunia ni anggap macam apple. Agak macam tu. Okay. Okay. Letak mindset. Mindset buat apple. Tapi buat kena apple. Buat reaction muka comel. Okay. Okay. Tu. Reaction muka comel okay. Tu, dua je. Comel. Comel. Anyang. Habis dah satu. Tak rasa ke? Menangis. Tahan. Kan dia dah menangis lah. Tisu. Tahan sikit lah. Kalau pun boy. Kau buat. Mereka kunyah tu kulit tu. Okay, challenge terakhir. Letak ni, menyanyi. Menyanyi. Boleh. Nyanyi lagu apa? Nyanyi lagu... Lagu apa? Kuda yang mana, kuda yang mana. Lagu tu. Lagu kuda yang mana, kuda yang mana. Ha. Kuda yang mana. Okay, kau start dulu. Kau dah lah. Okay, kau start dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wait a minute. Okay, 3, 2. Kuda yang mana. Fatin aku rasa dia kena... Perah betul-betul lah Fatin. Kau kena gigit. Okay, 1, 2, 3. Kau nyanyi kuda yang mana? Rasa dah. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Itu ini. Okay, boy. Terus. Kuda yang mana? Yeah. Kau keluar biji dulu. Rasa lemon ini memang nyam. Okay guys, untuk korang kat rumah jangan nak try benda ni sebab oi memang pedas mulut dia jadi macam pedas dia terhakis kan. Lemon ni kan dia mengandungi monoksida, asid monoksida, jadi dia menghakis kulit bibi-bibi kita. Tengok. Dah bibi saya. Anjana Jolie. Okay, so kepada kak korang tu, korang nak request apa lagi untuk Mobang and siapa lagi seterusnya, korang boleh request komen dekat bawah. Betul. So, sampai jumpa pada next episode. Sampai jumpa pada next episode. Nyam.